Keterbukaan kerajaan menangani jenayah rasuah meningkatkan keberanian orang ramai untuk tampil memberi maklumat. Jumlah kes yang dilaporkan meningkat. Selain memperkukuhkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah, semua menteri, Timbalan Menteri dan Ahli Parlimen PH diwajib mengisytihar aset mereka bagi mengelak terbabit dalam salah guna kuasa. Dan terbaru, Pelan Anti Rasuah Nasional NACP 2019-2023 dilancar sejajar usaha merealisasikan Malaysia sebagai negara bebas rasuah dan berintegriti. Farhana Azwani Ismail memericikan pelan berkenaan. Bulan Julai tahun lalu, tiga bulan selepas mengambil alih kepimpinan negara, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengakui berdepan cabaran berbeza menangani masalah rasuah ketika ini berbanding ketika beliau pertama kali menjadi Perdana Menteri pada tahun 1981. Berdasarkan senario tersebut, beliau berjanji kerajaan di bawah pimpinannya akan melawan dan membanteras rasuah secara habis-habisan. Pada 29 Januari tahun ini, Tun Dr. Mahathir melancarkan NACP, pelan khusus yang dibangunkan oleh Pusat Governance, Integriti dan Anti-Rasuah Jabatan Perdana Menteri, GIACC dengan kerjasama agensi-agensi kerajaan lain. Perolehan awam, penguatkuasaan undang-undang dan tadbir urus politik merupakan antara enam bidang keutamaan dalam pelan tersebut. Dalam pertemuan saya bersama Ketua Pengarah GIACC Tan Sri Abu Kasim Mohamad, beliau menjelaskan NACP turut mengambil kira data, bukti empirikal daripada kes rasuah sebelum ini dan mengenal pasti bidang keutamaan yang memerlukan perhatian serius. Sebagai Naib Presiden Persatuan Pihak Berkuasa Antirasuah Antarabangsa IAACA, Tan Sri Abu Kasim menyokong penuh kenyataan Tun Dr. Mahathir di Austria bulan lalu bahawa kerjasama antarabangsa amat penting dalam memerangi jenayah rasuah. Ini kerana wang mudah dipindahkan dari satu negara ke negara lain berikutan sempadan yang longgar. Laporan yang baru ini, Malaysia berada di tangga 5 ke atas di dunia di mana pengaliran wang haram dibuat kajian. Dalam konteks ini, sudah barang pasti kerjasama di peringkat antarabangsa di mana wang haram ni yang dicakap ini yang pengaliran keluar daripada Malaysia. Bila keluar ini, sudah barang pasti kita nak melihat ke mana dia keluar, bagaimana dia keluar, siapa yang mengeluarkannya, apakah punca-punca wang haram ni dan sebagainya. Kita perlu mendapat kerjasama masyarakat antarabangsa. Nah, ini yang saya rasa seruan Perdana Menteri itu memang cukup tepat pada masanya. Bagi memecah rantaian rasuah, NACP menetapkan sasaran yang praktikal berdasarkan inisiatif yang akan diambil oleh setiap agensi kerajaan dan swasta dalam menangani masalah rasuah, integriti dan tadbir urus untuk tempoh 5 tahun akan datang. Namun, Presiden Pemerhati Rasuah Malaysia MCW Jaiz Abdul Karim menekankan pentingnya pemilihan pasukan yang mantap untuk melaksanakan NACP. Tiada lagi pengecualian terhadap mana-mana ahli politik serta penjawat awam. Kita dapati ini adalah lubang-lubang tikus yang perlu ditutup oleh kerajaan melalui pelaksanaan pelan baru. Melalui penutupan lubang-lubang tikus ini, kita percaya bahawa penjawat awam, ahli politik akan lebih berhati-hati dan lebih bertanggungjawab dalam melaksanakan tugas mereka dan dapat menjauhi diri mereka daripada rasuah. Dan yang paling penting sekali, integriti setiap individu, terutamanya penjawat awam dan ahli politik, akan dipandang tinggi oleh masyarakat pada masa hadapan. NACP diperkenal bagi memberi peringatan dan amaran kepada semua pemimpin sekarang dan masa depan termasuk Perdana Menteri. Justru Naib Pengerusi Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF Tan Sri Lilam Tai berpendapat kejayaannya tidak boleh bergantung kepada pihak kerajaan semata-mata. Kerana sungguh pun kita sudah ada satu plan, tetapi kita nak tengok sejauh mana kita boleh merealisasikan. Kita boleh melaksanakan plan itu sehingga kita boleh mencapai matlamat. Yang paling penting ialah kita nak melibatkan semua lapisan itu masyarakat.
menghapuskan penyalahgunaan kuasa, mengekang campur tangan politik, menghentikan kronisma dan nepotisme serta menghapuskan penyelewengan dan kelemahan tadbir urus. Pelaksanaan dan penguatkuasaan inisiatif itu diyakini mampu meningkatkan tahap ketelusan dan integriti kerajaan sekaligus meningkatkan persepsi dunia terhadap Malaysia. Farhana Azwani Ismail, RTM.